Ni aku boleh pernah. Lihat agak beramba je balan. Lagu tak awak leh nak nak kahwin. Tak ada orang ni. Thank you.
ni ni mak le. Tu biasa lah ni buat apa? Ha. Jangan apa apa nak nak tu. Kuraya tu bo. Nah, bo apa bo je. Itu bo tu nak tu ni bo. Ya ya bila wah. Dalam film. Ya. Yang ni ke? Ya. Jadi. Yang punya. Yang ubi ubi yang hanya. Ya. Eh, lu. Ya, terus. Ada lagi. Ini yang untuk buka, yang untuk buka di buka. Di buka pun ada. Yang di bawah di buka. Oh, antum ibu bapa. Baru awak bongkar isyak tu, tu bawa kotak ni. Kan hello? Ini isyak buku pun tau. Cara politik. Pro Dubai mah. Pro Dubai gede. Ini apa kahai? Ini kahai.